Okay guys, so kita dekat Seri Damai nak tengok rumah yang berhutan ni. Okay, right, jom saya tunjukkan macam mana keadaan rumah ni sebelum. Tak adalah, kita bagi, kita tengok dulu macam mana. Okay, untuk kita bagi quotation dulu. Right, jom. Jom kita tengok rumah ni macam mana sebelum kita bagi quotation lah. Okay, jom. Tu dia, bapak lah tebat kan. Right. Okay, so awak boleh nampak ke tak? Belah depan ni lalang, belakang tu belakang tu penuh dengan pokok lah. Okay, so macam ni lah keadaan dia. Right, makan dengan pokok lah. Okay, so kita, saya tunjukkan belakang ni ya. Belakang ni tak nampak apa lah. Okay, banyak pokok lah, memang banyak pokok. Right, so kita bagi quotation dulu, tengok macam mana. Kalau customer okay, kita on. Right, okay, jom.